Tahukah anda horn adalah komponen yang penting pada kereta dan motor? Contohnya kalau saya bawa motor kan, bila kita mencelah antara kenderaan tu, kalau boleh tekan horn sikit, titin, baru driver perasan kita ada dekat belakang. Kalau kita bawa kereta, saya berapa kali tu dekat highway, kita dah betul dekat lane kita kan. Bila kita nak meminta je, tiba-tiba kereta ni nak masuk lane kita. Rupanya dia sibuk main WhatsApp bang. Titin, bagi tahu. Contohnya lagi satu, kereta keluar simpang, tak bagi signal. Pin, kita bagi panjang-panjang. Tapi kalau kereta tu, kereta standard, bunyi horn dia tak kuat, macam mana? Kenalah tukar yang ini, horn yang lebih power daripada Hella. Dia ada banyak ke horn? Dia ada banyak varian. Dia ada classic, dia ada super tone, dia ada macam-macam. Jadi hari ini, nak dengar? Nak dengar bunyi dia? Kita test bunyi dia. Perasan tak? Hella horn ni dia datang sepasang. Ada high tone, low tone. Sebab tu bunyi dia kuat. Yang ini varian klasik, yang mana kalau siapa nak upgrade daripada horn standard kereta, nak kuat sikit, boleh pakai yang ni. Nak dengar bunyi dia? Ha, Mr. Con. Yang ini nama dia super tone. Kalau tengok design sama macam klasik tadi, cuma disc dia ni lagi besar dan bunyi dia lagi kuat lah. Ha, bang, test bunyi dia. Yang ini pula nama dia Twin Tone Horn atau juga dikenali sebagai Horn BMW. Kalau compare dengan yang tadi, yang ni kuat lagi lah bunyi dia. Bunyi dia sedap, ada macam bassy sikit. Nak dengar? Abang, try yang ni pula bang. Betul-betul lah! Bang, asyik on kereta je, motor tak ada? Ada. Ni. Oh, ready to go. Dah ready. Yang ini lebih kuat daripada horn motor standard. Test bang bunyi dia. Okay. Tapi horn-horn ni semua macam mana kita nak pasang? Sebenarnya nak pasang dia tak susah, tapi lebih baik hantar dekat kedai aksesori ataupun orang yang pandai buat wiring. Sebab dia ada saiz wire dia, lepas tu dia nak kena tap dekat bateri apa semua kan. Bagilah orang yang terror buat, bagi dia orang rezeki sikit. Cuba tanya soalan dia, kat mana kita nak beli benda ni? Seperti biasalah Pak kan, kalau kita dah show benda-benda macam ni, dia mesti ada dapat discount. Oh, ada promosi lah? Yeah. Sekarang Hella ada promosi yang mana barang-barang ni dia ada potongan harga 10% discount. Macam mana nak beli dia? Masuk kat link kat bawah tu, auto2u.my. Bila nak check out nanti, masukkan kod promosi Mekanika 1111. Ada lagi satu bonus. Kalau beli dengan Mekanika, anda layak masuk itu. Dia punya kontes Lucky Spin. Lucky Spin tu, bila kita tekan, dapat hadiah terus. Tak susah pun. Bukan nak kena masuk teka silang kata ke, cogan kata ke. Promosi ni, kena ingat, bermula daripada 1 November sehingga 30 November sahaja. Dan kos shipping untuk Semenanjung Malaysia, kita bagi free. Untuk Sabah Sarawak, flat rate RM8. Itu je lah, RM8 je kot. Barang sedap ni. Jangan lupa share barang sedap. Jangan makan sorang-sorang. Share. Okay? Yeay! Tindin!